Assalamualaikum. Sekilas Fakta 16 Oktober bersama saya, Mastura Malak. Antara berita utama hari ini, lagi kes rogol pelajar dalam keras. Dua rogol pelajar di Melaka diikat jamin rm ringgit. Suspek tikam pelajar hanya alami masalah pembelajaran. Berita terkini, lagi kes rogol berlaku dalam kelas. Empat remaja termasuk tiga pelajar sebuah sekolah di Baling, Kedah ditahan polis selepas disyaki merogol secara berkumpulan. Kumpulan berkenaan juga didakwa menyebarkan bahan lucah mangsa di media sosial. Menurut pemangku ketua polis daerah Baling, Ahmad Salimi Mat Ali berkata, tiga pelajar sekolah terbabit bersama seorang bekas pelajar ditahan selepas bapa mangsa membuat laporan polis pada Ahad. Siasatan mendapati kejadian berlaku antara Mei hingga Ogos lalu di beberapa lokasi dalam kelas sekolah berkenaan. Semua suspek kini ditahan reman selama lima hari bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 375B Kanun Kesisaan kerana rokok berkumpulan dan menghantar pornografi kanak-kanak. <tuh> Dalam pada itu, Ketua Polis Kedah Azli Abu Shah hari ini tampil menjelaskan bahawa kes rogol di sebuah sekolah berasrama di Paling Kedah itu bukan kes rogol beramai-ramai. Menurutnya, siasatan mendapati mangsa berusia 15 tahun melakukan hubungan seks dengan empat pelajar secara berasingan termasuk di kelas kosong, ladang kelapa sawit dan rumahnya sendiri. Katanya walaupun perbuatan itu dilakukan atas kerelaan ia tetap diklasifikasikan sebagai rogol statutory kerana mangsa masih bawah umur. Polis turut merampas beberapa telefon bimbit termasuk milik mangsa. Rakaman yang dijumpai tidak menunjukkan kejadian rogol namun memaparkan aksi tidak bermoral melibatkan pelajar terpabit. Sementara itu, dua daripada empat pelajar lelaki berusia 17 tahun diheret di Mahkamah Alu Gajah hari ini atas kesalahan merogol bergilir-gilir pelajar perempuan tingkatan tiga. Mereka didakwa atas tiga pertuduhan merogol secara berkumpulan, melakukan persetubuhan bertentangan aturan tabi'i serta amang seksual fizikal. Salah seorang tertuduh mengaku bersalah tiga pertuduhan itu manakala seorang lagi mohon dibicarakan. Mahkamah membenarkan mereka diikat jamin RM7,000 setiap seorang. Media sebelum ini melaporkan empat pelajar bakal menuduki SPM bulan depan di reman enam hari selepas didakwa merogol mangsa secara bergilir-gilir di kelas sebuah sekolah di Melaka dan merakam kejadian itu dan menyebarkannya. Pelajar tingkatan 2 yang terlibat dalam kes tikam pelajar di sebuah sekolah di Petaling Jaya hanya mempunyai masalah pembelajaran. Polis berkata dawaan bahawa pihak sekolah mengetahui suspek mempunyai masalah mental adalah tidak benar. Pengetahuan tentang masalah memang pihak sekolah mengetahui tetapi bukan berkaitan dengan insiden ini. Dia adalah masalah tentang personaliti pelajar tersebut dari segi keupayaan belajar dia tapi tidak melalui, bukan masalah tentang nak tahu kejadian ini berlaku ha, itu tidak kami uh, saya saya berpendapat tidak adil untuk saya memberi komen tentang keadaan mental tersebut kerana pihak polis bukan pakar psikiatri so kita perlu merujuk kepada pakar yang sepatutnya dari segi fizikal keadaan semasa nampak okey itu saja saya boleh katakan ah uh, setakat sesatan uh, sehingga kini kita, uh, saya dimaklumkan bahawa ada menjalani proses ah uh, kaunseling pemulihan untuk memperbaiki dari segi kaedah pembelajaran dia bukan daripada segi mental health ataupun personality dia Dalam masa sama polis turut menyiasat kemungkinan pengaruh permainan video dan media sosial sebagai punca kejadian Sementara itu ibu kepada pelajar yang maut dalam insiden tikaman itu mendakwa anaknya mengalami 200 kesan tikaman dalam sidang media di upacara pengembumian anak perempuannya itu, Wong Liping Ping berkata banyak maklumat palsu telah tersebar di media sosial sejak kejadian tragedi itu. What she heard from the uh, pathologist was that the daughter being stabbed 200, 200 times, 200, there are 200 steps, big and small. And then from the right side, from the... Uh, mainly at the right side. the right side. Just earlier on Apple Wong had mentioned that the the vertical suspect actually jumped from the top of the toilet and jumped into the toilet while, you know mm -hmm. and and stepped the water. And uh, And even after that, she he climbed up, out, climb climb yes. of the you know the, the, cubicle. cubicle, and then the door was still locked. The toilet door was still locked, and also the daughter doesn't know the suspect at all. He said whatever rumor that had been spread on the net is not. True. Baiklah jika sebelum <tuh> ini Ketua Pengarah Pendidikan Muhammad Azam Ahmad mengakui banyak kes buli dan salah laku seksual di sekolah telah lama disimpan di bawah kapet. Hari ini, Menterinya Fadina Siddiq tampil menjelaskan kenyataan itu di Dewan Rakyat maksud itu sebenarnya penjelasannya adalah beliau tidak bermaksud bahawa kes-kes berkenaan disembunyikan. Tetapi apa yang beliau tegaskan adalah terdapat insiden-insiden di sekolah yang sebenarnya telah diketahui atau dimaklumkan kepada pihak berkaitan sama ada guru, pentadbir, guru kaunseling, pejabat pendidikan daerah atau jabatan pendidikan negeri namun pada ketika itu dianggap sebagai kes kecil ataupun tidak serius atau bersifat sementara. Menurutnya perkara itu amat menggusarkan pihaknya kerana boleh menimbulkan implikasi lebih besar. Akibat daripada persepsi tersebut, tindakan intervensi yang diambil mungkin bersifat ringan dan tidak menyeluruh. Itu yang sangat menggusarkan hati kami kalau kes-kes seperti ini tidak diberikan perhatian dan kami tidak dapat melaksanakan siasatan dan intervensi yang menyeluruh. Keadaan ini menyebabkan sebahagian kes berlarutan sehingga menimbulkan implikasi yang lebih besar. Sehubungan itu, Kementerian kini menekankan pelaksanaan pendekatan yang lebih tegas. Malapetaka demi Malapetaka, Ahli Parlimen TAP Lingkuan Eng menggesa hukuman rotan dikembalikan di sekolah. Kembalikan rotan secara meluas ke dalam perkaraan sekolah. Dengan mewajibkan semua guru-guru yang ditugaskan merotan pelajar harus menjalani, menjalani pemeriksaan psikologi secara berkala demi kesihatan dan keselamatan para guru dan pelajar. Merutan memang berkesan semasa zaman kami bersekolah bila tidak wujud langsung kejadian malang sekarang. Bila jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik saja pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Presiden PAS Abdul Hadi Awang menimbulkan kebimbangan tentang keselamatan calon Perdana Menteri parti itu jika ia diumumkan lebih awal. Beliau mendakwa calon PM itu boleh disabotaj dengan rasuah atau dadah. Tinjauan Kini TV mendapati majoriti 60% merasakan dakwaan Hadi itu tidak masuk akal dan hanya taktik politik yang tidak mahu mengumumkan calon PM. Manakala 34% berpendapat tindakan Hadi bijak untuk melindungi calon yang berpotensi. Hanya 5% beranggapan ia strategi yang boleh difahami namun mungkin kurang telus. Apakah pendapat anda? Adakah dakwaan Hadi berasas atau taktik politik sahaja? Sila tinggalkan komen anda di ruangan yang disediakan di bawah. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Baiklah berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Kiansa daripada saya Masdramala untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.